saya sebagaimana biasa, seorang manusia yang sentiasa ikut aturan-peraturan, tunduk kepada apa-apa yang ada dalam perlembagaan. Kerana bila mana saya mengangkat sumpah sebagai Perdana Menteri, saya telah berjanji bahawa saya akan menjunjung perlembagaan negara, institusi raja dan sebagainya. Saya kira saya telah buat apa yang saya fikir diperlukan untuk menyelamatkan nyawa rakyat jelata, menentukan mereka ada makanan di atas meja dan nyawa mereka selamat. These are very, very key important aspects of life of a nation. And I think mungkin kerana Allah mengangkat saya di darjat ini untuk tujuan itu agaknya. So as you can see, I think pentadbiran kerajaan kita walaupun dalam keadaan sukar masih mampu untuk diteruskan. Kita meneliti bagaimana kita nak membantu rakyat dan kesan COVID ini cukup mendalam. Sebab itu saya sanggup bercakap dan berkata apa yang benar. Ya. Walaupun pahit. Qulil haqqa walau kana murra. Kata yang benar walaupun itu pahit. Do what Allah says right. Don't do what Allah says not right. Fight against evil. Ya. Itu pokoknya. Jadi kalau kita berpegang pada hukum sebegini, insya-Allah hidup kita selamat. Jawatan ada amanah. Itu berat. Sebab tu saya kena buat betul. Betul pasal bukan saya rasa betul. Tapi Allah kata ini yang betul. Rezeki. You don't do what you think is right. You do what is right. So there's a difference there. You must think this is right. But Allah kata itu tak betul. Saya berpandu pada itu.